Sebenar Hari Telekomunikasi dan Masyarakat Berinformasi Sedunia, rakyat diminta menggunakan internet berteraskan kepada tiga aspek iaitu keselamatan, kewaspadaan dan tanggungjawab. Langkah itu bagi membendung penyalahgunaan internet sekaligus meraihkan masyarakat yang berfikiran positif dan bijak. Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Saifuddin Abdullah berkata, kerajaan menerusi kementeriannya telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk memperkasa infrastruktur telekomunikasi. Antara inisiatif kerajaan yang penting ialah Plan Gentian Optik dan Kesaling Hubungan Negara atau National Fiberization and Connectivity Plan, NFCP, yang bertujuan untuk menyediakan kesaling hubungan digital yang mampan, menyeluruh, berkualiti dan mampu milik bagi kesejahteraan rakyat dan kemajuan negara. Hari Telekomunikasi disambut 17 Mei setiap tahun bersempena dengan ulang tahun penubuhan Kesatuan Telekomunikasi Antarabangsa. Tema bagi tahun ini adalah Connect 2013 ICT for Sustainable Development Goals. Ia bagi memberi fokus kepada kemajuan dan kemunculan trend baharu teknologi maklumat dan komunikasi serta pemangkin pembangunan pintar dan lestari serta memelihara ekonomi, alam sekitar dan sosial.